Alhamdulillah Summa Alhamdulillah Limpah kurnia daripada Allah Jalla wa'ala Begitu banyak ikhlasul iman Limpah kurnia daripada Allah Ta'ala Begitu banyak Ini yang Allah sebutkan dalam Dalam ayat dia Wa in ta'udu La tuhsuha Limpah kurnia Allah begitu banyak tapi yang menariknya dalam ayat ini Allah menggunakan perkataan mufrad, tidak menggunakan perkataan jamak. Allah menggunakan satu nikmat. tu Allah menyatakan wa in kalau sekiranya wa ta'udu, kalau sekiranya kamu menghitung nikmat-nikmat Allah. Itu menunjukkan banyak. Tapi Allah menggunakan mufrad satu je Wa in ta'udu ni'matallah. Ni'mat Allah bermakna satu nikmat Allah. La yang satu tu pun kamu tak boleh la nak kira nak hitung nak syukur nak mengalirkan air mata bukan nilai dia satu je ada ayat dalam Quran kata wa fi anfusikum afala tubsirun ini satu nikmat sebenarnya banyak tapi Tuhan kata satu wa fi anfusikum pada diri kamu itu afala tubsirun tengok dan cuba syukur datang hadis daripada Abdullah daripada Abdullah bin Abbas hadis sahih riwayat Imam At-Tirmizi ni'matani maghbudun fihi ma minan nas as-sihhatu wal farah dua nikmat dua nikmat wahai banyak tapi nabi kata dua saja cukup sebab Quran kata tak boleh nak hitung satu pun tak boleh nak hitung datang hadis Tirmizi ni dia kata dua Tengok hadua ni benar-benar nikmat ataupun tidak. Ni'matan ni dua nikmat. Maghburun fihi ma minan nas. Kebanyakan dicuaikan oleh manusia, dicuaikan. Maghbunun artinya manusia pandang sebelah mata. Dia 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 tak rasa ah bukan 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 penting sangat pun. Ah, dia rasa macam tu. Kalau bagi duit, bagi harta, bagi lain dengan dua benda ni, dia rasa harta itu lebih mustahak daripada dua benda ni. Tapi Nabi kata cuba cuba timbang tengok. Dua benda ni penting kata penting dan cuba syukur kalau nak syukur. Dan kalaulah ikhwan syarat syukur itu, syarat syukur itu kalau Tuhan bagi nikmat, kita kena uh, bayar nikmat Tuhan. Bayar sedikit ke dua dik ke? Tengok, berapa dik kita nak bayar di atas dua nikmat ini. Kalau kita ada duit yang banyak, duit yang banyak tu boleh tak nak bayar nikmat ini? Nikmat apa? Nabi kata dua nikmat yang dipandang sebelah mata oleh manusia, as-sihhatu, nikmat sihat. Nikmat sihat. Kita kita boleh tanya kepada al-fadilatul doktor kita, kita ada doktor kita. Doktor Suba Su Suwaidi. Ha? Doktor Sapian. Ha. Daripada Jakarta Indonesia. Kami satu kelas dulu. Cuma saya jadi pesakit, sahabat jadi doktor. <laughs> kita boleh tanya nikmat kita boleh tanya nikmat apa itu nikmat sihat itu nikmat atau tidak asihatu as asihatu tubuh badan yang sihat ada doa daripada nabi yang dibaca pagi dan petang datang waktu pagi baca doa ni datang waktu petang baca doa ini allahumma afini fi badani wa afini fi sam'i wa afini fi basari la ilaha illa anta ya allah berilah afiat kepada tubuh badanku Berilah kesihatan pada pendengaranku, berilah kesihatan pada pendengaranku, penglihatanku. La ilaha illa anta. Semua ni tak ada siapa yang boleh bagi kecuali kau seorang ya Allah. La ilaha illa anta. Dengan tubuh badan yang sihat, pendengaran yang sihat, penglihatan yang sihat, la ilaha illa anta. Tidak ada yang layak disembah dengan sembahan yang benar melainkan kau seorang saja ya Allah. Maka Nabi kata cuba renungkan ini nikmat ataupun tidak wal firaq masa masa kita ada masa masa ini nikmat ataupun tidak kita ada masa di rumah masa sahabat-sahabat kita ada masa yang banyak masa merokok tempat merokok masa nanti Quran bagi tahu pada kita hari yang tak ada masa semenit menjadi penting semenit menjadi penting masa bila ikhwan Quran gambarkan ketika mana ketika berlakunya suatu uh, perjuangan yang besar di antara roh nak keluar daripada badan. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Tak, tak, ada masa. Cukup tak ada masa. Ustaz kah, sultan kah, raja kah, menteri kah, siapa saja bila datang masa ni dia tak ada masa. 60 tahun, 70 tahun, 90 tahun bekerja berhempah pula mencari hidup tiba-tiba insan datang satu saat sangat memerlukan masa dan masa itu tidak akan dimiliki. Masa bila masa roh nak keluar daripada badan. Masa roh nak keluar daripada badan. Ini kita ada masa banyak. Nikmat ataupun tidak. Ketika itu orang nak mati akan kata rabbi wahai penciptaku laula akhartani ila aja'lin qarib. Kalau lah kau boleh memberi padaku sedikit masa. Ajalin qarib bukan minta setahun dua tahun Ajal yang qarib Maksud dia terlampau dekat dah dia nak mati Dia minta akhartani ila ajalin qarib Bagi sikit sahaja masa Untuk apa? Fa'asaddaqa wa'akum minas salihi Untuk buat dua benda aja. Untuk bersedekah Mungkin keluarkan zakat, infak dan sebagainya Sedekah sunat ke sedekah wajib Mungkin fa'asaddaqa Aku nak bersedekah wa akum minas salihin dan aku nak masukkan diri aku dalam orang-orang hamba-hambamu yang salih dua tu dan dia memerlukan masa ajalin karib dia dah nak mati dah tapi sebelum masa dia sihat dia ada banyak masa Quran kata ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum la auladukum ma'an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa'ulaika humun khasirun banyak masa Wahai orang-orang yang beriman Janganlah harta kamu dan anak-anak kamu Menyebabkan kamu tak ada masa untuk ingat Allah Untuk salat mungkin Untuk bangun tengah malam Minta ampun kepada Allah mungkin Harta, perniagaan, kehidupan dan anak-anak Menyebabkan kita habis Ini ikhwan kita menjadi macam lipah kudung ni Pasal apa? Pernah tengok tak lipah kudung? Cuba balik sekejap cari lipah Orang tua panggil karkus Betul tak balik? Eh, ya, Pakcik budak lagi kan? Orang tertua. Orang tertua bagi kartu. <laughs> Cuba ambil lipas tu, patah ekor dia. Bukan belakang-belakang patah, tengok dia memusi macam mana. Jadi tak tentu arah dia. Orang tertua kata macam lipas kudung. Dia kudung lah. Kita, kita dah pungkok dia tu, kita... Tapi dia ada pungkok lagi lah. Cuma hat yang panjang tu kita cari. Dia memusing tak tentu arah. Orang tertua kata lipas kudung. Apa maksud dia? Manusia berhempah pula sampai tak tahu apa Dia sampai tak tahu umur dia meningkat Dia sampai, sampai tak tahu anak dia besar Dia sampai, sampai tak tahu dah ada hati kepala Apa yang dia cari dia pun tak sedar Tak tentu hala dia jadi Sehari semalam lima waktu azan berkumandang Dia sampai tak dengar Tiap-tiap minggu orang sembahyang jemaah Dia sampai tak pergi Ni dah puasa, main pula puasa Dia kata, ambil cepat lah kita duk puasa ni pak Kalau boleh besok nak raya. Pasal baju ketupat semua siap dah. Kalau boleh besok nak raya. Kalau besok raya pun kita dah semua komplit dah. Atau pun kita buat. Quran kata ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum. Janganlah harta kamu dan anak-anak kamu menyebabkan kamu tak ada masa zikrullah ingat pada Allah. Kita hak berampas pula ni pasal anak-anak ada harta, pasal kehidupan, bukan pasal apa kita tak tak bersalin baju raya tak apa anak seorang sepasang habis tak ada habis tak ada miskin lagi orang miskin orang berada lagi orang berada orang biasa lagi orang, orang biasa demi anak demi keluarga pasal tu Quran mendahulukan harta daripada nyawa manusia kerana manusia sayang harta dan anak sampai sanggup hilang nyawa selalu Quran katakan wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum Quran letak harta dulu baru nyawa Pasal manusia sayang pada hidup dia lebih daripada sayang pada nyawa dia. Dia sanggup mati kerana jawatan. Artinya dia sayang kedudukan dia daripada nyawa dia. Dia sanggup hilang nyawa daripada nak tengok anak dia susah. Dia sayang benda daripada nyawa dia. Quran kata berjuanglah kamu pada jalan Allah dengan harta kamu, dengan nyawa kamu. Supaya manusia tak kena satu saat. Saat apa dia? Saat ini. Dia meminta masa dan Tuhan tak akan bagi masa pada dia. Dia meminta masa. Sekarang tu Tuhan bagi masa 24 jam 24 jam beredah macam biasa ya kawan Zuhur dalam waktu Zuhur Belum lagi berlaku perpindahan Zuhur pukul 5, Zuhur pukul 6 Lohok tak akan masuk dalam waktu asal Lohok dalam waktu lohok Tiap-tiap negeri Cara negeri itulah Tuhan bagi masa pada kita Kita dah pun melalui masa budak Kita dah melalui masa remaja Kita sedang melalui masa tua Dan hari ini kita jadi tua bangka kita hari lagi kita akan jadi tua kutuk tua kutuk ni apa dia lebih tua daripada bangka ini bahasa Pakcik Anifah lah saya pinjam ada sikit lagi daripada tua kutuk nama dia tua kutuk tak sedar ke diri iya ikhah dan sekarang ni sekarang ni apa yang kita tunggukan kita sebenarnya Kau menunggukan nombor kita naik untuk dijemput oleh malaikat maut apa makanan yang belum kita makan, ikhwan? Please tell me, my brother Muslim. Tell ke tool? Tool tak maulah kena bayar, ambil tell. Tell tak boleh bayar. Tell me. Tadi kita buka bosan makan apa? Kita ingat tak? Ah, Alhamdulillah. Saya ada ada goreng kotiau tadi saya bawa mai. 50 bungkus dan goreng. Tak kira rasa tengok. Ingat mama tak pergi goreng ke? <coughs> <coughs> Apa menu yang kita belum makan? Nanti saya akan perkenalkan satu menu besar pada ikhwan. Ya ha? Pernah makan bubur durian? Ha? Belgium punya bubur durian lain macam ikhwan. Ya bubur durian Belgium lain sikit. Dia ada campur benda yang tak patut dicampur. Bubur durian kita durian, gula, santan. Jadi bubur durian Belgium punya bukan. Kita ada chef daripada Belgium. Semua Yang kita belum rasa ni apa dia ikhwan Kita belum rasa Tidur di atas kain kapal Kita dah potong dah kain kapal Kita dah melalui dah kusuh jenazah Berapa kali dah kita masuk keluar kusuh jenazah Tapi jenazah tu bukan kita Kita pernah tengok jenazah Nanti hari itu Hari itu Allah kumpul seluruh hidup kita Seluruh hidup kita Tuhan kumpul Dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha Nabi cerita Aisyah menangis bila dengar Nabi cerita bagaimana dipaparkan kepada si mati itu apa yang akan dia tengok maka adahu minal jannah atau maka minan nar tempat dia dalam syurga ataupun tempat dia dalam neraka dia meminta masa kepada Tuhan Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam ya Allah selamatkanlah aku daripada neraka jahannam dia nak memohon supaya dia selamat kepada Tuhan ikhwan ya kawan, berapa minit berapa saat diperlukan untuk kata ya Allah selamatkan aku berapa saat diperlukan sebanyak itu pun Tuhan dah tak bagi dah ke dia Bukan untuk selamat. Untuk minta selamat pun kau dah tak layak dan kau dah tak ada masa. Masya Allah. Rabbi lawla ya akhartani ila ajalin qarib. Tuhan, tolonglah bagi sikit masa pada aku. Fa'asaddaqa aku minas salihin. Aku nak infak dan aku nak jadi hambamu yang salih. Walai yu'akhirallahu nafsan idza ja'a ajaluha. Wallahu khabirun bima ta'amalu. Quran bagi tahu kepada kita Tuhan tak akan bagi masa Mana ada masa yang Tuhan bagi Lebih baik daripada seribu bulan Dan kamu terlalu ingin masa itu Kenapa nak minta sekarang? Nyawa dah nak keluar daripada badan Keingkapan pun sudah dikoyak Kemian pun sudah dipasang Badan menjadi lusuh Air liang pun dah keluar daripada mulut Mata dah tak boleh angkat Hidung pun dah jatuh Kaki pun dah jadi sejuk Tuhan telah beri masa panjang Lailatul Qadri khairu min alfi syahrin Mana kamu pergi? Ya inilah ikhwan Kita sedang lalui pada masa yang baik Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri Allahu Akbar ikhwan Kita dah masuk malam kedua Malam kedua ikhwan Kita tak tahu Malam Al-Qadar tu malam apa Quran kata wa ma adraka ma lailatul qadri apa yang kamu tahu jangan cemberanglah ini urusan Tuhan Maka Quran beritahu Laylatul Qadri Khairum min al-isyahar Kamu akan lalui setiap bulan Ramadan satu malam Yang lebih baik daripada seribu bulan Kata para ulama Kata para ulama seribu bulan Sebahagian para ulama tafsir menafsirkan Puasa kita dan Qiyam Ramadan pada sepuluh malam terakhir Lebih baik daripada seribu bulan Qiyam kita dan puasa kita di siang hari Dan qiyam kita di malam hari Lebih baik daripada seribu bulan Yang mana yang Nabi sebut awal Ramadan Man qama Ramadan imanan Man sama Ramadan imanan Wahatisaban gufira lahu Ma taqaddama min zambik Dalam satu riwayat Man sama Ramadan Dalam satu riwayat Man qama laylatul qadri imanan wa hatisaban Hadis Imam Al-Bukhari Siapa yang masuk dalam bulan Ramadhan dengan iman dan mengharap Allah Siapa yang membangunkan malam-malam Ramadhan dengan iman dan mengharap Allah Sesiapa yang melalui malam-malam Laylatul Qadar dengan iman dan mengharap Allah Allah akan ampun dosa dia Dua syarat, iman dan mengharap Allah Iman dan mengharap Allah Kata para ulama Laylatul Qadri khayru min alfi syahr ini pada waktu siangnya kita berpuasa dengan iman dan mengharap Allah. Pada malamnya kita bangun semayang qiyam Ramadan. Tiba-tiba kita lalui malam Lailatul Qadar dengan mengharap Allah dan iman pada Allah. Sesungguhnya puasa di siang hari dan qiyam di malam hari lebih baik daripada seribu bulan. Ini kerana apa? Ini kerana pada Lailatul Qadar itu, Quran cerita pada kita, Tata nazzalu alaihimul malaikati waruh kerana pada malam-malam akhir daripada bulan Ramadan seluruh para malaikat dan roh Jibril alaihi salam turun ke muka bumi. Mungkin malam ni dan mungkin malam 21 yang silap. Tapi dia 10 yang terakhir. Hadis menyebut cari taharu Lailatul Qadri carilah dia pada 10 yang akhir. Hadis Bukhari juga menyebut carilah daripada 10 itu 7 yang akhir. Jadi kita kena bekerja keras, kita ada masa ikhlas. Ya kita ada masa. Supaya tidak datang kepada kita satu masa bila nak dicabut nyawa kita kita kata rabbi laula akhartani ila ajalin qad pasti tahu ikhwan ya apa yang orang mati itu lihat maka adahu fil jannah tempat duduk dia dalam syurga kalau dia nampak tempat duduk dia dalam syurga mungkin dia juga menangis menangis baru dia kenang betapa syurga itu ada yang bertingkat-tingkat dan dia sedih mungkin syurga dia masuk tak sama dengan syurga para sahabat masuk Mungkin dia ahli syurga tapi dia tidak duduk satu syurga dengan para anbiya. Mungkin dia ahli syurga tapi dia tak masuk syurga dengan para salihin. Mungkin dia ahli syurga tapi dia tak duduk dengan para syuhada, para nabi dan mungkin dia satu syurga tapi dia bukan satu syurga satu bumbung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia akan menangis. Ahli syurga pun menangis kan. Menangis ahli syurga. Seperti Nabi cerita kepada kita satu bapa Tiba-tiba Tuhan panggil dia pindah dia daripada satu syurga ke satu syurga. Tiba-tiba bapa ni bertanya kepada para malaikat, "Apa yang aku buat sampai Tuhan ubah aku?" Kata malaikat kerana istighfar anak yang kamu tinggalkan yang soleh. Anak radhiyallahu anhu li wali warhamhuma kama rabbayani shaghira li Masya-Allah Menangis dia sehingga dia menyatakan kalau inilah fadilah anak yang soleh dia akan didik seluruh anak dia jadi soleh walaupun dia kena berperang di dunia tapi manusia hari ini dia nak didik anak dia dia takut dengan pertempuran hidup dia takut orang kaca takut keluarga kaca takut jiran kaca Sekarang kita didik anak kita ke arah agama sepupu-sepupu kata apa, apa pula sepapan kata apa, -apa pula kita duduk gerak anak kita lepas makan sahur tak benarkan dia tidur suruh dia semayang subuh sekali lepas subuh pun tak bagi dia tidur suruh dia tilawah baca Quran sikit biar matahari keluar baru bagi dia tidur dia rehat sikit saat ni kita didik anak kita lagu tu ipak duai kata apa pula jadi biar pendidikan kita seragam kalau anak anak birah kita anak ipak kita tak semayang subuh anak kita pun mau tak semayang subuh baru pendidikan seragam kita takut orang kata kita takut Kadang-kadang berkumpul adik-beradik ramai, kita nak kerah anak kita pergi sembayang, pun kita segan. Saat ni kita suruh anak kita pergi sembayang, orang ingat kita camdek pula anak orang. Kata, pergi sembayang. Okay, anak hang seorang je sembayang. Sembayang kena ikhlas tu, bukan boleh tunjuk ke orang. Kita takut orang kata demikian. Tiba-tiba Nabi cerita, ada bapak yang menangis. Kerana anak salih mendoakan dia. Anak salih ni, bukan anak yang berjalan di atas ayam. Itu nama dia anak kalang kabut. Anak salih. Anak yang tahu kewajipan dia kepada Allah dan tanggungjawab dia kepada agama. Dia tahu. Itu anak salih. Dia pakai pakaian apa tak penting. Dia pakai jean ke? Dia pakai t-shirt ke? Dia pakai kemeja ke? Dia pakai kain sarung ke? Itu tidak penting. Dia salih. Dia menutup aurat. Dia tahu perjalanan dan panduan agama. Anak salih ni bukan pakai tai, pakai bo, pakai kot, kemas, baju serika. Itu anak orang kaya bukan? Itu mungkin anak haji salih. Bukan anak yang salih. Anak yang soleh ni berjalan dengan peraturan agama. Luqman mengajar nilai anak yang soleh ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmul azim. Anak soleh nombor satu dia tidak syirik kepada Allah. Itu anak soleh nilai dia. Kita ya khawat anak kita dah 15 16 pun tak taubat syirik lagi. Kan hadis Muaz bin Jabal. Hadis Abdullah bin Abbas. Hadis Abdullah bin Abbas yang paling popular. Nabi panggil Abdullah bin Abbas. Nabi kata ihfadillah tajidhu amama ihfazillah peliharalah Allah jangan buat syirik nescaya kamu akan dapati hidup kamu dipelihara oleh Allah wahai masa tu Abdullah bin Abah umur berapa ya ikhwan 7 tahun 8 tahun pendidikan akidah bermula seusia itu kita dah ikhwan ya kita dah itu adalah hadis muslim adalah hadis muslim pendidikan akidah bermula pada jariah yang kecil belasan tahun umur dia Kata Muawiyah bin Hakam As-Sulami, aku pukul jari tu. Pasal dia tak pandai jaga kambing sampai kambing hilang. Bila aku pukul dia dia memang rasa bersalah diri. Aku ingat aku nak merdekakanlah. Kebetulan yang jaga kambing tu budak perempuan kecil, belasan tahun saja. Dia pukul dia tampak menangis budak tu. Dia rasa salah diri. Dia kata aku kena jumpa Nabi. Dia bawa budak tu jumpa Nabi. Dia kata ya Rasulullah saya buat salah kat budak ni. Tapi budak ni pun jenis lalai ni. Tapi saya rasa salah lah saya pukul dia Saya nak merdekakan dia macam mana Nabi memberi pendidikan akidah Sebelum dimerdekakan Apa Nabi kata pada budak tu Nabi kata Aina Allah Hai jariah Di mana Allah Nabi kata Hai budak perempuan kecil Di mana Allah Budak tu kata Fisama Tuhan berada di atas langit Bukan di celah-celah langit Di atas Ini tanda sifat ulu Sifat tinggi Bukan Tuhan duduk di antara langit satu, langit dua, langit tiga. fit sama, Tuhan di atas segala-galanya. Langit semua di bawah Tuhan. Ini sifat ulu, sifat ketinggian. Jangan main-main. Ada mangkuk-mangkuk ni -mangkuk tanya, kalau langit tak ada, Tuhan duduk di mana? Apa punya mangkuk punya soalan? Tak berarti bahasa. JPJ punya peraturan boleh faham, bahasa Quran tak boleh faham. Kuda kayu je. Ini bukan kuda kayu, kuda kepang. Fis sama. Nabi tanya dia fis sama. Sifat ulu, sifat tinggi bagi Tuhan. Man ana. Nabi tanya budak tu, budak perempuan. Kalau 13 tahun budak perempuan tu, umur lah. Baru dikatakan satu. Kita nak mengaji akidah, kena tunggu umur universiti. Baru mengaji akidah. Nabi mendidik. Man ana, siapa aku? Anta Rasulullah. Kamu adalah utusan Allah. Nabi kata apa kepada Muawiyah bin Hakam As-Sulami merdekakan dia dia satu budak muda yang beriman kepada Allah tak layak jadi hamba pendidikan kita kena buat ini sebelum kita minta masa dan Tuhan tak akan bagi masa ya. dan pendidikan ini dia akan bersaing dengan dunia dia akan bersaing dengan dunia ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wa naha anil munkar wahai anakku dirikanlah salat dirikanlah salat Luqman, surah tu Luqman surah pendidikan. Sayang kita meraba-raba nilai pendidikan. Kita ada surah tu Luqman. Wahai anakku, aqimis salah. dirikan sembahyang. Dan Nabi ajak sembahyang macam mana? Dan kita pun dah baca dah buat sembahyang. Bacaan Nabi, bacaan Nabi, bacaan Nabi. Apa Nabi baca? Nabi rokok, Nabi sujud, Nabi qiyam, Nabi atidal. Apa Nabi buat? Masya Allah, ikhwan. Salat cara Nabi benak-benak tazkiyah. Lepas itu Nabi tanya kepada sahabat, pernahkah kamu mandi di satu sungai satu hari lima kali? Apa pandangan kamu kalau mandi di satu sungai sehari lima kali? Masih ada daki? Sahabat kata tidak ada. Nabi kata itulah perubahan salat sehari semalam lima waktu. Dia membersihkan jiwa kita. Itu salat. Kita belum baca bab uduk. Hadis-hadis yang sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Antum boleh buka dalam Riyadu Salihin bab uduk. Nawawi himpunkan hadis-hadis yang sahih. Kita ambil uduk cara Nabi. Dosa kita keluar ke celah celah kuku. Kita basuh muka dengan cara Nabi. Ayak jatuh ke muka. Jatuh dengan dosa-dosa. Pasal tu tak boleh ambil uduk cara petua-petua orang. -petua lah. Kena ambil uduk cara Nabi. Baru ada tazkiyah, pembersihan. Sampai Imam Syafi'i sebut dalam Al-Um. Siapa basuh satu anggota lebih pada tiga kali. Dia telah melampau dan menzalimi diri dia. Dia melampau dan menzalimi diri dia. Kenapa? Dia keluar daripada sunnah Nabi. Melampau. Awak keluar daripada jalan Nabi awak. Awak siapa nak keluar? Kata Imam Ibn Kathir dalam tafsir dia, kalaulah seluruh para Nabi 25 Rasul yang diutuskan, mereka serentak hidup di zaman Nabi. Dan daripada 25 ni, 5 yang ulul azmi itu pun hidup serentak. Dan mereka hidup serentak di zaman Nabi. Nesdaya 20 para Rasul dan 5 yang ulul azmi, mereka pasti mengikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan merah pada muka para rasul kalau melihat kita tak ikut Nabi Muhammad. Anda boleh bayang? Hari ini kita pergi belajar apa?